Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua yang hadir pada malam ini, mantap sekali. Assalamualaikum semuanya. Semuanya sehat-sehat belaka. Sebelum kita mulakan ekspedisi horror kita pada malam ini, sambil-sambil itu kita akan melihat gelagat-gelagat haiwan yang sedang mengunyah rumput. Tengok tu sesemua. Bukan senang ya kita nak tengok haiwan sedang makan rumput. Eh, itik ni makan dia pula. Tak tahu itik ni makan benda sesemua. Dia makan badan kawan sendiri. Oh, ni member siapa ni? Dia garu-garu belakang. Gatal kot. Nampaknya seekor kucing yang sangat-sangat malas ya. Memang perangai dia ni memang malas sesemua. Oh, Allahuakbar. Ni burung dia pula. Burung puyuh ke ni? Bukan kan? Irfirisha Ruslan. Irfitri. Irfirisha Ruslan. Thank you for the super chat. Thank you so much. Okay, kita akan masuk chat section sekarang. Let's go. Dia makan benda tu. Ya Allah. Okay, jom. Assalamualaikum warahmatullahi... Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, what's up? Sesemu, sesekepo, sesebudu, and sesepenyu. Let's go! Okay, hari ini kita akan solo horror live stream. Kita akan main game Slender the Arrival. Kita tak main lagi game ni sesemu. Walaupun game ni game lama, tapi kita tak main lagi sesemu. Sebelum ni, video sebelum ni aku main game Slender the Mirror World. Tu baru punya. Yang ni lama punya. Aku tak sure bila dia release. Aku rasa tahun 2000 berapa? 2000 apa game ni? 2011, 2008. Aku pun tak sure sesemu. Ram YouTube, thank you for the super chat. Thank you so much. You all sehat pada malam ini. Malam ini kita akan dikejar oleh hantu ataupun kita yang kejar hantu. Aku pun tak tahu sesemu. Sama ada kita kejar hantu ataupun hantu kejar kita. Kalau hantu kejar kita, mujurlah. Kalau kita kejar hantu, nasib malang lah bagi hantu tersebut lah. Danta, thank you. Join Samu Ami, thank you so much. Ayam Goloki, thank you for the super chat. 2008 aku belum lahir lagi. Maknanya game ni game lama. Tapi aku maklumlah dulu tak mampu nak beli game. Sekarang je mampu sikit. And yeah, kita akan main game ni. Game ni ada sale, so that's why aku nak main game ni hari ni. Dia ada sale kat Steam. So game ni berharga RM5. Raja Muhammad, Raja is bad. Raja is bad. Penyu terbang is bad. RM10. Thank you for the super chat, Raja Muhammad Nabil Hakim. Thank you so much. Ika Shaf, Singapore Dollar. Thank you so much for the super chat. Singapore Dollar. Thank you. Nis, welcome to live stream. Welcome back. Mampu sikit eh? Yes, mampu sikit lah. Bak kata orang tu, bak kata pepatah, bagai penyu tercekik straw. Yeah, thank you for the super chat. Thank you for the super chat. Sesemu mesti pernah tengok dah game ni. Tapi aku tak main lagi sesemu. Aku tak pernah main lagi. Oh, kabur game ni seram. Bila melibatkan Slender, semua game boleh jadi seram sesemu. Game Teletubbies pun bila ada Slender, jadi seram sesemu. Game Wonder Pet ke tiba-tiba ada Slender. Game tu boleh jadi seram, tahu tak? So,
Hari ni janji tak jerit eh, Pak Roh. Eh, tak boleh. Live stream kita dipenuhi dengan jeritan-jeritan jantan, ya. Siapa yang tak boleh dengar jeritan-jeritan jantan, you guys kena pasang itu kapas di telinga lah. Saya tak boleh berbuat apa-apa. Weh, Pak Roh notice aku. Hahaha. Eh, of course. I notice you all. Komen naik laju ni. Mesti naik. So saya ucapkan selamat datang semuanya, 3000 viewers kita pada malam ini. Wolfie Rich, thank you for the super chat. Elucidator. Kan aku buat macam live tangkap-tangkap. Tangkap dia guys, tangkap dia. Tangkap dia. Danta, tangkap Danta. Thank you for the super chat. Tangkap dia, follow back dia. Tangkap dia guys, tangkap dia. Macam live TikTok tu. Tapi nak buat macam mana kan, tak apa, it's okay. Adila, thank you Jasmine Muhammad, thank you so much. Hi Poro, hi, welcome. One Afudin, thank you for the super chat. Mana apa tu? Poro repost tak? Untuk solo, biasanya saya repost. Lia Aihara, thank you for the super chat, thank you so much. Tak yahlah. Ish. Mana boleh tak yah? Saya tangkap you all nanti. Saya ram. Ram. Tangkap. Hello Pak Roh. Hello. Welcome. Okay, kita akan masuk game sekarang juga semua, sebab kita tak mau membuang masa lagi. 6 minit dah kita live stream kita berlalu. So, jom kita proceed ke game. Ya eh. Pap. Pap. Elnara Wong. Oh, Elnara Wong is back. Thank you for the super chat, Elnara Wong. Pak Roh, panggil saya Sophie atau Penyu. Kenapa? Kalau saya nak panggil awak singa boleh tak? mana muzik dia? Ni tah muzik dia semua. Muzik yang sangat-sangat menyeramkan dan sangat kuat ya. Aku terpaksa slowkan muzik dia sebab terlalu kuat sesemu. So macam biasa sesemu. Okay, bila aku fokus game, maybe aku akan terlepas baca siapa yang join membership and yang bagi super chat. Wow, yang ni no. Yang ni tak terlepas lah. Thank you Alia Mustafa. Alia Mustafa ni boss. thank you for the super chat. Poro minta ucap tahniah kat kakak saya di graduate hari ni. Congratulations Alia Mustafa punya sister. Congratulations. Graduate eh. Mantap lah, your sister is very very successful woman. So jangan sampai situ saja, teruskan perjuangan ya. Pergi ke level yang lagi tinggi dan graduate nanti. Lepas tu bagi tahu saya lagi nanti. So thank you so much Alia Mustafa and sister Bobati. Thank you for the super chat. Hello guys, Pak Roh mini love kid. Okay mini love eh. Okay mini love. Biasa mini love TikTok gini kan. Aku punya mini love aku. Sama je sesama kalau aku buat gini ya. Tengok bentuk dia. Bentuk dia macam Y. So aku buat gini. Mini love aku. Bobati, thank you for the super chat Bobati. Jap nak baca nama sikit eh. Irisha, sebelum kita mula, Syed Muhammad, thank you so much. Sweet Sunny, thank you join Syed Muhammad. Nazira, thank you join. Adila, thank you for the super chat. Hi everyone, hi, what's up. Norman Shah, thank you join Syed Muhammad. Boleh lah tu. Kan, boleh kah? Boleh kah kalau aku buat gini? Boleh kah? Lepas ni kalau saya mau meet up mini love, aku akan bagi gini. Tak pun gini. Aku bagi pelik sikit. Pinky Wait, thank you for the super chat. Thank you so much. Saya nak keluar boleh tak bang? Boleh. Tak ada ha. Dok kena samang keluar pun. Nak masuk bila, nak keluar bila, tak ada. Tak ada masalah. Okey. Live stream ni bukan paksaan. Tu tengok dah tu. Team Bangkit Malaysia muncul dah tu. Dia tanya-tanya ni dia muncul lah. Nah, Kuih Bangkit ni dia tak ada kerja. Pasal ni lah Penyu makin pupus, kuat scam orang. Tiba-tiba cakap orang scam. Inilah Kuih Bangkit Malaysia. Kenapa Kuih Bangkit tidak bangkit? Inilah punca dia. Kenapa Kuih Bangkit? Kita tunggu 5 minit dia tak bangkit. Inilah punca dia orangnya. Tak apa, kita abaikan saja. Thank you for the super chat tu. Okay, so let's go. Kita akan go to the game and kita akan main, kita akan proceed. Jom, sebelum kita start game macam biasa, kalau dengan aku, of course, kita akan tekan options semua. Macam biasalah. So, sini ada difficulty, ada camera aversion, ada look sensitivity.
Yang ni aku tengok dah game lagi. Aku rasa ada problem dengan sensitivity dia. Ni game lama tau. So dia punya option dia nampak biasa je lah, basic je lah. Ada gambar adjustment, grafik okey lah, aku buat high semua. Sekejap, aku try sini. Difficulty easy, normal ataupun dok tahu, dok tahu, dok tahu. Saya nak difficulty awak mana sir ni? Anis Zafka, thank you rejoining Saimo Army, thank you so much. Ada tiga difficulty, saya nak suruh aku main awak mana. Aku rasa easy lah kot, untuk memudahkan perjalanan game kita hari ni. Dok tahu, dok tahu. Sis lah, janganlah, janganlah. Paling susah eh. Mazuin Easter, thank you Josemo Ami. Okay, alright, alright, alright. Aku ni respect lah keputusan Josemo. Okay, aku respect. Sekejap, bagi aku minum air. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, aku akan ikut Josemo lah. Sebab kita kan bila live stream, kita kan berjuang sama-sama kan Josemo, kan? Kita kan ni, orang kata, ibarat isi dan kuku, ibarat penyu dan cengkerang ya guys. So that's why saya akan ikut cakap Josemo. Apa nama ayah-ayah tu Bobati? Thank you Regina Syed Mohamid. So disebabkan Syed Mo ramah pilih normal, jadi aku akan pilih yang paling susah sekali. Okay, yang paling susah sekali Syed Mo. Alright, aku pilih dah. Anis Aziz, thank you Syed Mohamid. Siapa siapa nampak tu YTJT eh, orang yang tahu je tahu. Okay, buat-buat dah nampak dah. Aku pilih dah yang paling susah sekali difficulty dia. Yes, settle. Settle. Okay. Never talk about it anymore. We never, never talk about it anymore. Okay, let's go guys. Let's go. Orang cakap normal. Eh, bukan tu. Eh, bukan. Alah. Normal kan? Normal, ejaan dia E-A-S-Y kan? Normal. E-A-S-Y, normal. Betul? Betul tak? Hey, Mun jangan kecek aku. Hey, Zek Mun kecek aku ni. Are you sure, Poro? Aish, aku pun tak sure ni. Sekejap, aku fikir sekejap. Okay, aku pilih lah. Aku pilih lah. Okay. Aku akan main DDD daun keladi. Okay. DD. Eh, D. Sekejap, mula. DDD daun keladi. Siapa dulu dia yang menjadi. Okay. Easy guys, easy. Kita dapat easy. Nak buat gana? Aku ikut benda tu, prinsip game horror. Okay, rules game horror, rules nombor 74. Kena main DDD kalau kita tak boleh nak pilih difficulty. Ayah-ayah, Bobati, thank you for the super chat. Betul tak? Betul? Betul lah tu kan, betul lah. Tak ada hal lah. Alah. Apalah, tengok poro walaupun tengah kelas. Tengah kelas pun boleh. Okeylah, okeylah, okeylah. Easy pun easy lah. Okey, aku dah kecewakan sesemu. Aku akan pilih normal, okey. Nampak dah ni, aku pilih normal, okey. Nara Imnida, thank you for the super chat. Ku ikhlaskan. Terus keluar lagu dah ni eh, Datuk Sri Vida eh. Jangan macam-macam. Aku pilih normal dah tu lah. Nampak dah, nampak dah. Aku pilih normal eh. Normal eh, normal eh, normal eh. Okey, normal. No scam-scam. Alright, no scam-scam. Never talk about it anymore. Jamal Guling. Bukan. Ni bukan Jamal Guling. Ada terata di hujung kampung. Bukan. Yeah, normal. Okay. No scam. Okay. Jump scare ni kita kasih kau-kau lah. Kita start game. Let's go. S report of missing. Oh, benda ni. Ada cutscene. Dia punya cutscene dia. Oh, kata low resolution. Macam 480 punya resolution. So often. Oh, ni kereta saga ni. Mana ada kereta potong saga ni? A bone that pulls us. Oh, dah nak baca. And when you find yourself alone as he casts out that bedeviling, how far will it carry you? Allahu Akbar. Game start dah ke? Awal sangat ni. Okay, hold shift to run. Okay, kejap. Benda ni? Benda ni? Okay. Apa benda ni? Okay, kejap. Game. Sekejap. Aku start balik game dia. Game dia ada problem. Sekejap.
KMZ, thank you for the super chat. Thank you for 14 Singapore dollar. Thank you so much. Awal dah awal aku buat rosak dah game ni sesemu. Maklumlah. Okay, game ni tak suka aku kan. Kita start balik. Sekejap. Aku rasa loot sensitivity aku kena buat high lah. High ke low? Aku buat medium. Medium lah. Aku buat high sebelum ni kan? Buat medium ke low? Sekejap, aku buat low lah. Okay, gini. Okay, start game balik. Lah? Game ni scam kita sesemu. Thank you so much yang siapa yang bagi super chat tadi. Singapore dollar 40 Singapore dollar. Thank you so much. Sekejap. Okay, game balik lah. Okay. Ni bawa betul. So, game ni memang lepas kita start game, kita tak boleh tekan option. Kalau kita tekan option, jam. You don't have flashlight. Oh, yang penting game ni boleh zoom ya, sesemu. Weh, ni mengenang kembali zaman-zaman sekolah aku dulu main game-game horror sesemu. Grafik dia grafik game-game lama, tahu tak? Alia, thank you for the super chat. Alia 213. Thank you. Mikey Kun, thank you sesemu. Bunyi benda tu. Buka tapak kaki aku tu bunyi. Kejap sesemu. Aku kuat sikit sound dia. Aku bagi warning ya sesemu, game ni sound dia memang dok relax aku rasa ni. Oh, Blue Eyelid Studios proudly present. Mendengar dok. Tu bukan tapak kaki aku, serius. Dani Danta, thank you for the super chat. Thank you. Lag. Serius lah lag. Lag ke? Ada lag ke? Sekejap. Lag ke? Sekejap eh. Lag. Serius lah lag. Tak ada lah. Tak ada lag lah. Tu sebab set-setmu kot. Ada yang lag, ada yang tak lag. Tak lag lah. Alah, you all ni. Terkejut saya. Tak apa. Saya teruskan bermain eh. Sebab saya nampak ni POV live stream. So, saya rasa tak lag. So, saya teruskan bermain. Okay, maybe internet set-setmu kot. Alex Tinto Brandon Franke. Oh, kita tengah rekod ni sesemua menggunakan kamera. Satu minit dah kita rekod. Kita tak ambil membazir storage. So, kita kena teruskan perjalanan kita. Garrett Mark, Mark Hadley, Ashley Mary. Nama-nama developer dia. Okay, let's go. Alicia Maisara, thank you for the super chat. Bunyi benda tu. Kenneth Ma, Thomas Ngoyen, Michael Kut. Wey! Yay! Wey, Dagny, thank you for the super chat. Wow, raja. Raja. Oi, nebang raja ni. Poro, bila nak live stream game horror lagi? Eh, suta expect. Eh, ni kita tengok live stream game horror. Tapi untuk next stream, I'm not sure lah bila. Tapi thank you eh, Raja. Woi, banyak eh, Raja. Yay. Penyu terbang kita pada hari ni. Raja Muhammad Nabil Hakim. Nah, Raja Hakim ni memang orang kata pemurah orangnya. Thank you. Raja! Mantap, Raja. Thank you so much. Thank you, Raja. Mantaplah Raja. Raja kena ni dengar lagu ni. Danta, thank you for the super chat, Danta. Eh, mu tahu tak? Kalau sesemu nampak macam dia macam stuck, mu tengok ni eh. Contoh, aku bagi contoh ni. Takut kan sesemu macam tak biasa lagi. Aku bagi contoh eh. Contoh, aku nak baca chat kan. Lepas tu aku tekan escape. Ataupun aku keluar game. Mu nampak game dia macam stuck kan? Game dia stuck. Tu menunjukkan yang aku tekan button window. Maknanya aku tengah baca chat. Okay, game dia start. Lepas tu aku masuk balik game. So game dia akan start dengan normal balik. Okay, faham? Faham guys? Faham? Saya mu faham? Kalau saya mu faham, kita boleh teruskan. Let's go. Semakin gelap. Tak ada, saya mu ceroh je ni. Alah, game ni mana penuh gelap saya mu. Kang. Sekejap, kereta kita rosak tadi kang. Lepas tu kita masuk hutang. No amda masuk hutang. Eh, aku nampak macam battery problem je tu. You don't have a flashlight. Don't worry, it's okay. Ya Allah. Petang saya semua. Tengah-tengah petang ni. Eh, warna kau gelap ni? Warna kau gelap ni saya semua? Eh, ni rumah siapa pula tengah-tengah rok gini? Eh, kau gelap weh. Nak hujan ke ni? Aku dah lah dah bawa payung. Lah ni ke muka aku? Oh.
Jap. Kalau tangan kanan dia pegang kamera, tangan kiri pegang dia. Kau gelak saya semua. Bunyi benda tu. Aku caw lu, aku caw lu. Si aku caw lu. Lari lu aku. Ni rumah siapa pula ni? Ya Allah, tengah-tengah rock gini ada rumah saya semua. Left click to interact with highlighted object. Okey. Kita masuk rumah. Assalamualaikum. Ya Allah gelapnya. Assalamualaikum. Ada orang ke? Tak ada. Tak ada orang sih ya. Rumah benda gini saya semua. Apa lapu dia macam sikit-sikit je ada dalam rumah ni semua. Macam lighting rumah ni macam tak kena je. Siapa awak rumah ni? Benda ni. Flashlight, lighter, battery. Lock the house. Crossing extra tips. Apa benda ni? Item added to your scrapbook. It can be viewed at a later time from the main menu. Ya Allah! Ada Maggi semua. Siapa tengah lapor sekarang ni? Saya ada nak hidangkan sedikit Maggi lah. Okay, saya baru masuk dia. Kalau Sesemo nak, sila sediakan mangkuk sendiri ya. Sedap tu Sesemo, sedap. Eh, ni bukan ke dalam MV Datuk Sri Vida ni? Aku ingat part ni. Ku ikhlaskan, ku maafkan tu. Mana ada dalam ni? Dia collab ke? Oh, ni benda ni. JYP! Dodak lah. Dia main piano semua. Dodak. Oh. Aku jumpa flashlight. Adakah ini petanda yang baik untuk kita? Kita jumpa flashlight semua. Mantap dok. Bang, baru mula ke bang? Kita baru mula. Kita baru mula ni. Of course kita baru mula. Ya, ada flashlight. Akhirnya flashlight. Ini adalah game horror yang sebenarnya semua. Yang sebenar-benarnya. Saya mudah rasa ke game ni. Oh ni ke muka tuan rumah. Wah, lawa tuan rumah saya semu. Tuan rumah dengan anak dia. Okey, kita kena buat benda ni. Boleh buka tikar, tutup tikar. Bagus. Walaupun ni game lama still boleh interact dengan banyak benda. Sekejap bunyi benda tu. Benda gini. Oh, you boleh tekan-tekan gini. Kim Lala, thank you for the super chat. Thank you. Okay, kita naik atas blok semua. Aku rasa ada benda dah bawah tu. Sekejap. Flashlight kita kena pakai bateri tak ni? Oh, ada kunci. Okay, mantap. Oh, warna kuat sangat bunyi ni. Warna kau kuat ni bunyi dia ni. Siapa tu? Google aja semua. Mana ada orang. Danta, thank you for the super chat. Thank you, thank you. Nanti crash pun tak apa. Game ni dia kebal sikit semo. Dia keras sikit. Dia payah nak crash. Walaupun awal-awal tadi dia macam gosok sikit tadi. Okay, kita jumpa jamban semo. Time tu kita bagi rating untuk jamban dia. Ika, thank you for the super chat. Ika and jap, aku baca nama jap. Elina, Yuna, thank you semua Ami dan Luna Bella. Thank you for the super chat. Thank you so much. Okay, let's go. Kita teruskan perjalanan kita sesama. Sini ada singki. Ini ada tikar lagi. Okay, so tengok daripada mangkuk jamban dia ni macam kotor semua. Lepas tu ni bersih. Singki dia kotor sikit. Overall aku boleh bagi 4/5 je lah. 4/5 semua. Okay, 4/5. Let's go. Jamban dia 4/5 dalam game ni sesama. Okay, 9/10. Celah mana 9/10 sesama. Ya, tadi kita dapat kunci. Oh, kita boleh tutup dia punya tu. Okay. Nak buka ke tutup semua? Buka lah. Baru nampak macam kamera sikit kan. Kalau kita tutup dapat benda. Nak tutup lah. Tutup pun lawa kok. Buka lah. Baru nampak macam recording. Ya Allah, bunyi benda ni. Bunyi tak sedap pun tahu tak. Ni jamban lagi ke? Berapa uti jamban dalam rumah ni? Hah? Molek dia letak jamban belaka dalam bilik. Ni ada bilik mandi, ada makut jambang still kotor. Malah aku masuk dah ni. Aku nak pergi kat lain. Ada batas semua. Oh, aku nampak something. Warna terbalik ni. Oh. Siapa tu? Siapa nampak tu Adi? Aku seorang juga nampak. Okay, unlock the door semua. Mantap.
Raja, thank you for the super chat. Kalau ada rezeki lagi nanti saya bagi, tak apa Raja. It's okay Raja. Thank you so much Raja. Semoga dimurahkan rezeki. Kim Lala, thank you for the super chat. Okay, tadi ada macam Slenderman. Kita panggil dia Mamat je lah. Slenderman celah mana kot Simon. Kita panggil dia Mamat je. Okay, aku dapat surat. Kan aku nak check surat tu. Bagi aku ni jap. Control. Mana control? Jap. Mana control dia? Macam mana aku nak check surat? Hey! Siapa cerit tu? Ya Allah, ada jerit Simon. Apa dia ni? Menara. Can you see it? Escape. Stop. Menara. Oh tu, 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 hujung. Sekejap aku zoom. Tu ke menara dia? Menara benda gitu. Macam Ultraman je tu. Ya betul Ultraman atas tu. Ada Ultraman sahaja mu. Ya Ultraman ke menara tu? Tak sure. Tapi tak apalah. Kita teruskan je lah. Escape. Okay, ada budak, ada budak jerit ada semua. Oh, maybe ada kena-mengena dengan tuan rumah dalam rumah ni semua. Ataupun anak tuan rumah ni. Okay, dia sedang melarikan diri dia. Maybe sedang dikejar oleh Slender. Okay, tak apa-apa. Jom, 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 jom. Kita pun caw lah dari tempat ni semua. Tempat ni pun macam tak selamat je ni. Ya Allah. Apa kau seram ni game dia ni. Aku not sure, tapi aku rasa sekarang ni sound dia ni memang annoying sebenarnya. Aku rasa ada lukisan Mamat di dinding. Oh, ya ke? Okay, kalau saya semua nampak Slender, panggil dia Mamat je. Alah, blok pula jalan ni. Maybe kena pergi ikut belakang. Minaru Zumi, thank you semua. Mami, thank you so much. Seram betul game dia. Tak apa saya semua. Saya semua ada kan? Saya semua ramai ni. So saya semua tak boleh takut. Aku apa tu takut sekarang ni. Sebab kalau muncul, muncul depan muka aku dulu, betul tak? Baru siapa ke saya semua. Oh, senyap lah sound dia. Tak ada. Sunyi lah. Alhamdulillah, bunyi macam angin-angin bertiupan je saya semua. Angin yang segar, udaranya segar. Smell. Ni benda ni. Ada kereta ke ni? Mana ada kereta tengah ni? Oi, mana ke ni? Oh, ni macam... Eh, mana ni? Apa dia ke? Apa dia ni? Apa dia ni gila? Oh, ni generator ke? Dah kalau kita buka ni, dapat benda. Bukan dapat hadiah pun. Aku seorang je ke rasa game dia ni macam pelik je sesemo. Mana kontrol dia? Oh, benda tu. Oh, oh, wow, wow, wow. Are you Blackpink? Ni ke sesemua Are you Blackpink yang diceritakan oleh orang-orang kampung? Tengok tu ketinggian dia, kebesaran dia. Tiba kan. Are you Blackpink? Menapak dah tu. Aku royak dah dia ada Ultraman. Mamat. Ada Mamat sesemua, tak apa. Kita abaikan je. Mamat tu dia nak extension je sesemo. So kita abaikan dia. Maybe Kat G dia ngajuk, dia lari tu. Oh, hilang. Oh, Mamat boleh teleport-teleport gitu eh. Oh, hajomnya Mamat. Dia ingat dia ni apa? Superhero Marvel. Belek-belek lah Mamat ni. Dia ingat dia Sasuke mak. Sekejap, aku kena pergi mana ni? Eh, banyak ni sesemo. Aku nampak generator ni. Bimbang lah pula aku Mamat ni. Sekejap, kita kena buat benda ni. Biasanya game Slender sesemo, kita kena cari notes. Tapi ni macam kena on generator ni. Oh, aku on dah. Okay, mantap sesemo. Aku on dah generator depan tu. Ain Shazrin, thank you rejoining Super Saiyan Penyami. Thank you so much. Uchiha Sasuke, betul. Ni benda ni jambang ke ni? Eh, bukan. Bukan jambang ni sesemo. Ni seming ni. Oh, tahu, tahu benda ni. Charlie Mathison Jr. If you have seen this chart, please contact 5300-888-333. Okay, mantap. Charlie Puff. Hok nyanyi lagu tu. Ya Allah, sound dia tak relax. Kalau game horror lama-lama memang gini. Sound dia memang dia dok
kat kapogan ni ah. Dia kalau dekat je memang kuat gila. Budak hilang pula sesemu. Tu siapa? Anak siapa Charlie tu? Anak mamak ke? Anis Fatihah, thank you for the super chat. Anya, Pak Rol, lanjut mini love. Satu untuk saya boleh? Okay, boleh. Ni mesti baru masuk ni kan? Okay, saya bagi mini love eh. saya bagi mini love. Mantap tak mini love saya? Oh! Okay, aku on the generator tapi... Oh! Oh, bunyi benda tu! Bunyi benda tu! Bunyi benda tu! Sekejap. Bunyi tak sedap ni, sesemu. Sekejap, bimbang pula aku. Sound dia tiba-tiba bertukar ni. Tiba-tiba berubah ni, gua ni cerita ni. Allah, buat kebat ni rumah siapa pula ni? Acul lebu ni. Assalamualaikum! Jangan jump scare. Oh. Ada orang nangis dalam tu. Sekejap, aku nak pergi. Siapa nangis tu? Assalamualaikum. Ha? Jangan bergerak. Jangan bergerak. Roger and out. Sekarang saya berada di sebuah rumah yang usang. Terdapat satu tangisan di dalam ini dan saya akan proceed masuk ke dalam sekarang juga. Over. Di manakah bunyi itu datang? Adakah di sini? Oh. Ini siapa pulak? Apa dia pakai spender aje? Muak benda dalam ni weh. Over. Satu penampakan lelaki pakai spender saja. Maybe dia nak jadi Superman. Over. Ah, tu siapa? Inspector Pororo. Yes, I am the inspector. Oh, bakwan yang gelap ni. Yang gelap gini boh. Dok ready. Dia ada dalam ni ke? Yap. Oh, tu. Benda ni sesemu. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tahu asal usulmu. Jangan mendekat. Jangan mendekat. Hello? Samsiah ke ni? Samsiah? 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 Ha! Samsiah? Samsiah lagi? Over. Mangsa melarikan diri, over. Tetapi beliau tidak memakai baju, over. Kita patut beli baju di Uniqlo sekarang juga, over. Hilang pulak sesemu. Dantar, thank you for the super chat. Sakit jantung. Aku royak door. Oh, benda tu. Mana berong-berong gitu ke skrin aku. Jap. Ni game... Oh, mana gitu? Ni game slender ke ni game zombie? Macam pelik je. Mamat ke tu? Oh, tu mamat sebelum bertukar menjadi slender. Maybe. Sebelum dia menjadi slender, dia adalah seorang insan yang lemah. Aku nampak something atas tu. Macam rumah juga tu. Sekejap, kita kena buat benda ni. Objektif tak ada apa tak ada ni. Aku bimbang ni. Aku risau ni, Simo. Outside Park. Kita dah sampai dah di Outside Park. Okay, sekarang kita berada di Taman Outside. Over. Saya sekarang berada di Oakside Park. Okey. Bukan Pak Jisung tapi Oakside Park. Sekarang saya akan memasuki sebuah gedung. Saya tak tahu ni gedung apa, gedung tudung ke apa ke. Terdapat satu beg di sini. Beg siapa ni? Dan tiga kotak ya. Oh, ada dua botol susu dan satu sambal nyet Khairul Amin. Okey, over. Oh. Ada diary. He came for me. Mamat kurus, betul. He came for me. Why did I listen? It was right, said this would happen. Help me. Needs CR? CR? CR to the Cristiano Ronaldo. He knows how to end this. Come for me. Don't let me in. Oh! Okay. Wait. Gelap ni. Wait. Day! Jay! Eh? Mana gelap katuk? Okay, progress save in the scene selection menu sesemu. Okay, dia save dah. Mickey Mouse? Bukan. Dia need CR sesemu. Dia memerlukan Cristiano Ronaldo sekarang ni. Oh, okay. Oh, tadi kita belum no. Sekarang kita belum ni pulak. Okay, let's go sesemu. Kita selamatkan dia sama-sama sesemu. Okay.
Kita takkan bagi dia mati sesemua. Jangan biarkan dia mati. Ni benda ni. Outside park has 3 canoes available for rental. Who cares? Okay. Oh, bunyi benda tu. Mau dengar tak sesemua bunyi kerak-kerak-kerak tu? Tu bukan aku tau. Bukan bunyi dari aku. Okay, sini ada tulis outside park canoeing rules personal flotation reflective. Ah, malas nak baca. It can view scrapbook. Mana? Dia kata boleh tengok kod main menu. Oh, okay, faham. Dekat extra kot, dekat main menu. Kita kena keluar dulu baru boleh buka. Maknanya kena exit game dulu baru boleh buka inventory. Wow. Wow, sangat-sangat menarik eh. Nah, kalau kita nak baca balik notes-notes tu, kita kena exit main menu. Wow. Good job. Siapa pula main ngecong ni? Main bunga api ni? Dok raya lagi ni? Allahuakbar. Ada orang terperakat dalam jambang ke ni? Benda tu? Oh! One of 8 pages collected sesemu. Okay. Okay. Nampak gayanya. Ni adalah game slender sesemu. Ni adalah game slender. Bila diroyak, kena kutip muka surat pages, memang ni game slender. Okay, tak apa. Sekarang kita kena cari. Sekejap. Biasanya slender akan muncul belakang aku. Okay. Oh. Jap. Bismillahirrahmanirrahim. Mari sesemu. Ni difficulty normal kan? Mampulah aku. Aku nak main easy je benarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bah. Kejap. Oh. I saw something. Jambang. Oh, dah nak bagi ni rating. Sabar sekejap. Always watcher, no eyes. Okay, aku ambil dua. Sesemu. Dua. Mantap. Okay, kita ada progress sekarang ni. Ada jambang. Don't worry, Sesemo. Aku ada. Okay. Tak apa. It's okay. Let's go. Mari. Okay, kita start. WhatsApp pipe. Okay. Ah, information center. Aku ingat ke jambang tadi? Information center ke? Okay, atas bawah. Hai, ya Allah. Benda tu. Oh. Ya ada belakang aku. Oh, hilang dah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Cara nak lawan dia ni, kita kena jangan tengok dia. Aku nampak something. Okay, aku jumpa 3 dah sekarang ni. Siapa ni? Main bunga api ni semua. 3 of 8 pages collected. Okay, fine. Mana dia? Dia ada belakang aku. Jangan mendekat. Siapa jahat semua? Over. Saya sedang dikejar oleh Mamat. Over. Hantar rescue. Over. Send help. Over. SOS over, sos chili sos tomato over, bunyi apa tu over, mampuslah aku over. Ni aku lemah main game gini ni. Ni aku lemah ni, dah ada sebelah tu. Ayah, aku nak pandang pun mu yang nak pandang aku, basa. Mamat ni gila extension. Jangan mendekat, Mamat. I am jantan Mamat. You like jantan Mamat? Don't RGB with me. 4. Oh wow, Mamat. No, Mamat. Slow Mamat. Slow. Behave Mamat. Ni benda ni, ada menara ni sesemua. Betul lah. Mak saya selalu berpesan, kita kena belajar sampai ke Menara Gading. Ini dia. Tu. Okay. Oh. Bunyi lain macam. Bunyi ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Mendiri ya Allah. Hamda gila. Hamda. Aku nak dawak Hamda weh. Mamat RGB. Retry lah. Zaman bila give up? Lah, mati. Game ini mengarut over. Saya tak buat apa-apa over. Saya tak pandang dia over. Apa ini over? Ini sangat mengarut over. Saya tidak berpuas hati over. Apa ini Minida? Ish. Nampak dah sesemua. Game ni dia melawan hukum. Maybe kita buat difficulty normal kot tadi. Tak apa, kita try one more time.
Kalau benda ni menghalang kita, kita buat difficulty easy. Bunyi benda tu. Bunyi benda tu. Bunyi benda tu. Tadi tak ada blok. Sekejap, kita kena cari start dari awal ke ni? BRB, okay. Tak apa, tak apa, tak apa. It's okay. Mari, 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 mari. It's okay. Let's go, semua. Okay, tadi kita start dari kanan kah? Kita start dari kiri blok. Kita melawan hukum belah kanan. Kita start blok kiri blok, semua. Sekejap, stamina dia ni, dia berlari slow sangat lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Itu bukan penghalang untuk kita. Oh, ada notes. Alah, kena start dari awal weh. Tidak apalah. Okay, kita teruskan perjalanan kita semua. Adakah itu menara gading tadi? Ya. Yeah. Oh, tadi ke tu? Aku dah ingat dah. Bukan kot. Oh, tadi ke tu? Bukan ni. Ya, tapi aku nampak notes. Dapat aku ambil eh. Dispatches, I take it. Oh, oh, ha, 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 ha. Mamat, jangan mamat. I said no, mamat. Dodoh lah tu mamat weh. Nebeng lah mu ni. Oh ya, sekali cukup lah mamat. Allah, susah ni nak cari dalam ni. Ada tak sesemu? Kalau ada, koyak ada sesemu. Jerit ada. Macam Dora tu. Kalau Dora sesemu boleh buat, Dora aku tak boleh buat. Mana? Alah, lemuh lagi ni. Cari-cari-cari. Dora jumpa mamak lagi. Mampu aku. Tak ada ni. Mesti ada ni. Tak sabar tak ada sesemu. Oh, mu tengok mamak ada belakang aku. Oh, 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 mamat. Oh, wow, wow, dia ada belakang aku ah. Oh, mu tengok, dia ikut aku eh. Aku tak boleh nak berlari doh. Om. Tak apa lah, mamat duduk lah situ. Aku pergi tan lain. Malah aku layan mamat tu. Lalu kot lain lah. Ngajuk aku. Mamat duduk situ sesemu. Malah aku layan aku dekat dengan mamat tu. Basa sungguh. Ambil lah. Memang tepat dia seorang pun. Bahasa tambuh jenis ni. Jenis tambuh kosi saya. Mau nak buat gana. Okay, kita lalu kat ni pula lah. Oh, ada dua jalan sekarang ni. Sekejap, sini kita ambil ke? Kita ambil dah dia. Bukan ada ke sini? Tak ada lah. Okay, kita naik atas pula. Oh, yeah, bunyi benda tu. Ay, kalau dia teleport sini mampu aku. Haa, aku ajak doh. Ay, ada depan aku. Aish. Benda masalah mu mamak. Ada. Okay, jom. Dia main teleport-teleport ni payuh ni. Patut kita ambil difficulty. Bagi. Dia duduk situ. Oh. Ada lagi? Ada. Okay, let's go semua. Eh, bottom berlari ni macam duk relax je. Aku masuk eh, semua. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku tak sanggup main dalam ni. Weh, kalau ada. Eh, oh, dia random. Oh, ada sini pula. Oh, duk. Okay, okay, faham dah. Dia random eh. Lari aku. Aiyah, bapa muda situ. Ada tempat lain kamu nak main. Okay, mamak hilang. Let's go. Mamak is gone. All mamak is gone. Oh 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 oh. All mamak is gone. Oh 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 on. Okay, aku nampak pages depan tu semua. Let's go, kita grab one. Lari. Bila dapat pak ni problem ni. Dia kohor mengganas. Akmal, thank you Jason Mami. Bawah atas, atas lah. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Aku harap ada, ada. Oh, oh. Dia aku nampak. Dia ada belah kanan aku. So, alah, bunyi benda ni. Sapu lupa. Oh, ada depan aku. Okay, aku patah balik. Dia ada depan aku. Oh, wow, wow, wow. Aku tak mahu, aku tak mahu, aku tak mahu. Hey, down, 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 down.
Dah ada ni baru 5. Belum lagi 8. Dah sampai 8 lagi, mama. Wah, dah relax mama weh. Okey, aku pergi belok kanan pulak lah. Oi, mama. Mama, bapak belawak mama. Mama main nipu mama. Kata mama main nipu mama. Nipu belawak aku. Aku dah tengok pun. Aku pandai bawah je lah. Makan niat je lah. Jalan makan niat je. Aku makan niat je. Okay, aku ambil kanan. Pergi lah. Tengok bawah je lah aku. Jalan mati ke ni? Jalan mati weh. Okay. Allah. Supah dah relax. Ya Allah. Aku nak pergi mana ni? Aku tak boleh tengok benda pun mu tahu dok. Mu tengok. Mamat main tipu. Macam pelik je game ni. Okay, kita tukar difficulty eh. Sebab game dia map agak pelik lah. Aku rasa. Saya semua tak rasa ke? Ke kita kena suluh mamat tu? Glitch ke? Easy lah saya semua. Benda kot gitu. Main easy lah. Okay, kita main easy. Tengok easy boleh ke tak? Still selection the 8th page. Daripada... Mu tahu tak banyak lagi chapter ni kita kena main. Kalau kita mati situ aja, sampai bila nak habis, mu tahu tak? Kalau boleh kita nak habiskan game ni hari ni juga. Okay, kita main easy. Kita try easy. Sekejap, sini ke tempat dia? Kita try easy pulak kan. Mamat cheat! Mamat main tipu, betul? Ini tidak adil. Oh, bila easy macam lain je tempat dia. Macam lain je. Oh, weh. Kalau main easy lain weh tempat dia. Okay, 1 of 8 pages collected. Okay, aku main easy ni. Mamat tu hacker lah. Dia kuat main hack dia tu. Ada ke dia teleport gitu semua? Mana Aci? Ke kita kena suluh dia? Jaranglah slender takut dengan flashlight semua. Aku terlagi sini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dia ada belakang aku ni. Tak, dia macam tempat gini semua. Dia macam tempat gini mesti ada sir pages. Mesti ada. Kalau tak ada tu nawak sangat lah. Mu tengok tu. Mesti ada punya. Kalau dok-dokkan lah dia design tempat ni. Sungguh gini semua. Dia letak kontena belik-belik gini. Serabuk-serabuk gini. Sekejap, aku tengah suluh sekejap. Oh, tak boleh lah. Tak jadi benda mamat tu. Ha. Dia start dah. Oh Allah. Dia main gitu eh. Oh, dia main teleport gitu. Mana Aci? Aku dengar something belok kiri aku. Tak apa. Aku rasa mamat ni glitch lah. Dia macam tak logik lah kalau difficulty normal sesusah tu. Tu bukannya hard. Kalau tanda soal tu aku tak tahu lah gun ni. Mesti payuh lagi ya. Ikut ni lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ada boat sini semua. Ai. Macam kau pernah lihat di sini. Tapi notesnya mana? Allah. Notes tak ada. Mamat pula ada.
Oh, kalau normal dia start dari tu, tempat tu. Kalau easy dia start dari atas. Oh. Okay, okay. Aku tak tahu apa beza dia. Maybe kalau start dari atas, dia lagi cepat aku dapat notes ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dapat 3 dah. Okay. Doa yang baik-baik je lah sesuai mu. Okay, doakan aku dapat habiskan game ni secepatnya mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. 4/8. Aku patut balik dengan hati. Allahuakbar. Aku patut masuk tempat ni dulu eh. Tempat ni lagi seram sebenarnya. Aku takut tembun dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ba, ba, ba. Okey, aku masuk. Oh, mari kawan-kawan. Itu Chinos. Dalam ni ke? Ni ke? Oh, di sini. Bukan. Bukan. Tak ada. Mustahil kawan-kawan. Agak mustahil. Tak ada. Mana gila? Tolong. Dalam ni ke? Oh. Ada terletak di hujung kampung. Mana notesnya dalam tempat ni? Ya Allah, mananya? Ah! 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 Wow, wow, wow. Not fair, not fair, not fair. Easy. Not shy, not shy. Easy. It is not fair like that. Whoa! No, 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 no. Aku tak akan masuk dah tempat tu. Aku tak akan masuk dah tempat tu. Aku tak akan masuk dah tempat tu. Never. Aku tak akan masuk dah. Malah dah aku masuk. Aku pergi tempat lain dulu lah. Tapi kau tak masuk, saya merugi. Kau tahu tak apa-apa. Kali kita kena main mula. Okay, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tengah masuk sini sekejap. Mesti ada ni. Tak logik tak ada tempat ni. Ya Allah. Oh, memang tak ada eh. Serius lah. Okay. Dia nak suruh aku caw, aku caw. Okay, aku caw. Aku lari dari tempat ni. Bye-bye. Eh, bukan sini. Ah, dah aku nak lari mana? Pintu belakang menjaga, pintu depan menjaga. Ni kalau mu ada pula depan ni siap mu. Okay, tak ada. Okay, jom. Tadi dah kutip, sis lah. Dah kutip ke sini? Mana ada? Kita dah sampai ke rumah tu. Ni kan kita main balik. 35 eh. Nervous, nervous, nervous. Okay. Relax, semua tenang. Okay, aku nampak satu. Allah, dia jagalah kemoh tu. Mau tengok. Ah! Ya! Ah. Ah. Ya. Ya Allah. Ya Allah. Ya. Weh, dah adil weh. Dah adil. Dai, yai. Dah adil. Mana Acil? Aku ada mana ni? Yai. Aku ada mana ni gila? Ya Allah.
benda ni? Adakah ini glitch? Ni glitch ke sesemu? Ni glitch ke? Tapi glitch ni membantu kita, mu tahu tak? Kita dah habis kupu lagi 8 muka surat tu. Eh, bagi aku restart game jap. Macam pelik je game ni. Bagi aku restart game jap. Glitch dia macam dok relax aje game ni. Ya eh. Bagi aku restart je. Ha, macam pelik je ke? Eh. Patutlah aku mati banyak kali tadi. Kuah hajo punya developer. Developer, what is wrong with your game? Dia pensan kot. And sedar-sedar dah pagi. Yeah. Oh. So tu memang jalan cerita dia lah. So memang kita tak perlu kupur sampai lapang. Eh, macam pelik je. Oh, maybe juga kan. Ini benda buluk. Ah, ingat takut lagi tu. Stage selection. Ah, into the abyss. Okay, tak apalah, kita teruskan je lah. Oh, aku rasa kan. Saya menampak kenapa aku nampak. Menampak dah bateri tu macam lain macam je betul dia. Aku rasa betul lah game ni rosak lah weh. Tapi tak apa, kita tengok je lah kenapa akan berlaku kayak gini semua. Ah, macam menarik je. Kalau rosak-rosak gini. Ya, kita sampai mana pula ni? Oh, ke bukan rosak. Oh, dia memang teleport kita sini lah. Bukan rosak lah. Oh, maybe jalan cerita dia kita sapa balik kot kat tempat tu kayak gini. Mungkin juga kan. Ah, maybe lah, maybe, maybe. Ni tak ada flashlight kita ni. Eh, kepala H dia ni ada flashlight. Oh, so tadi tu bukan mimpi lah. Ataupun sebab tu difficulty easy semu. Ah, tu difficulty easy. That's why. Ah, tu difficulty easy. Kalau easy kita boleh skip gitu je. Oh. Ya ke? Hidup kena husnuzon. Bateri tu berkurang. Betul saya semua. Ni tempat benda pulak. Ya Allah, tempat benda gini. Oh, bapak seram ke? Ni seram gila ni saya semua. Oh, aku nampak something jap. Siapa ni? Charlie Matheson Jr. If you have seen this chat, ya. Charlie Matheson nama dia semua. Budak orang hilang tu. Tapi buat apa orang jerit ada suara puang? Orang hilangnya budak lelaki. Pelik tak saya semua. Lawa dia tempat tu. Ni lawa. Tapi bila masuk dalam, oh, make mu lawa. Ayuk tak tayuk. Sound dia dah bertukar. And then thank you for rejoining saya semua army. Thank you so much. Okay, sound dia tukar dah sini. Ni kena cari notes juga lah. Ada pula eh. Ada benda bising aku. Dia tarik. Take out ice. Benda eh. Dia bising aku macam-macam. Sedap-sedap dia je order makan dengan aku. Mana dia bising aku? Alah, dia order makan pula kat aku macam-macam. Dia ingat aku benda. Warning. Cool. Kill. Ah, cool. Cool. Ah, cool man. Cool man mining. In the event of sudden power loss, all employee must be removed from the mines. What? Dari. I am okay. I am okay, Kate. The words are beautiful. Please, come see. I am going to find you so you can see it is so beautiful, Kate. Kate nama dia. Okay, let's go. Local park sells land to Coleman Mining Co. Oh. Okay, tak apa. Kita teruskan perjalanan kita.
Cool man, coolie man, bukan coolie man kan. Mungkin memang gini jalan cerita dia. Mungkin juga sesemua. Oh tu. Ditunjuk anak panah-anak panah tu. Okay, let's go. Oh ni. Ada anak panah semua. Ah, generator is back. Get to the tower. No no no, Hajima. Need to get out. Sini. Ada pula ni. Alah, risau pula aku. Buat apa dia buka belaka? Ah, dia lepaskan mamat ke? Oh, kita kena naik ni. Okay. Sekejap, sekejap, kita kena naik ni. Okay. The elevator is unpowered. Oh, kita perlu onkan 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lagi. So, kita kena cari 5 generator lagi lah kot. Sekejap, sekejap, sound dia dah elect ni. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Oh, kita kena lawan mamat dalam ni ke? Bapak seramnya. Dalam kilang ni. Weh, seram weh. Kalau ada mamat ni. Tak orang. Tak sabar kita kena lawan dia ke? Bismillah jelas sesemu. Agak-agak dok lah kot. Generator. Hello generator. Yeah, mantap. 2 generator. Lagi 4 generator. Okay, let's go sesemu. 4 lagi generator. Lepas tu kita boleh. Sekejap, bunyi benda tu. Bunyi benda tu. Oh, bunyi benda tu. Bunyi, bunyi benda. Bunyi, bunyi benda. Bunyi benda. Bunyi benda. Ah, ah, benda tu. Alright, click to focus your flashlight. Bunyi benda gila tu. Tu benda bulat tu saya mau kata game slender. Bapak scamnya. Alah, kita kena lawan benda lain ke? Mamat mu sikit aku mamat weh. Mu bawa siapa pula mu bawa geng. Allah, mamat bawa geng. Mentang-mentang mamat gagal lah dia nak buat jump scare kat kita. Dia bawa geng pula. Alah, dia bawa Fatimah pula. Fatimah, where? Sekejap, mana? Hilang tu. Oh, oh tu tu, tu tu. Lagi, lagi, lagi. Allah, dia lari sesebu. Alah, dia lomba lari aku pula. Jangan, jangan, jangan. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ha, jangan mendekat, saya ada flashlight. Jangan mendekat. Ha, jangan cuba mendekat dengan saya. Ha, padam muka, panah kan? Ha, padam muka, lagi, lagi, lagi. Lari sesebu. Alah, dia laju lah lari. Larilah. Larilah cepat. Alah, selulah mu berlari ni. Cepatlah sikit. Apa tapak kaki dia kau dekat ni? Mana? Hilang. Ni lagi seram. Aku dah tahu belakang depan ni. Yang muncul tiba-tiba dah lah. Ada. Clear. Rasanya arrow tu tunjuk arah generator. Oh betul ke? Sekejap, sekejap. Aku dah nak check arrow tu. Dia start kejur dah aku. Benda! Benda lagi! Cakap aku tu glitch. Sekejap, kita on berapa dah? Lagi berapa? Tinggal lagi berapa? Lagi berapa generator saya semua? Oh tu tu! Ah, dodol lah tu. Isah-isah lah. Lagi 3 kang. Alah, mana masalah dia? Okay, lagi 3. Eh, tak mau give up ni dia. Tak apa, it's okay. Tak mau give up sudah. Oh, kita boleh lompat. Lagi 3 generator. Alah, tak boleh berlari lah pula aku. Sekejap, ada bu... Ada berapa ekor weh benda tu? Harap-harap seekor je lah. Sekejap, kita ada mana ni? Alah, bunyi dia. Aku geram betul lah. Biarlah betul sikit bunyi dia tu. Ni bunyi sekeliling pun tahu tak? Aku dah tahu arah mana dia mari. Kita terang naik atas lah. Oh, dia dekat, dia dekat, dia dekat. Sekejap, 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 sekejap. Biar dia mari tu. Oh, dia mari, dia mari, dia mari. Ready, ready, ready. Aku tak tahu atas bawah. Yang bawah. Oh! Hey!
Janganlah gitu, dok baik. Okey dah, sikit-sikit. Ciao lu. Nyau nyau mu. Menyak mu kucing. Hilang, hilang, hilang. Bawah dia sir. Dia naik mula ke? Alah, mana dia? Oh! Ni benda blok. Ni benda blok. Ah, jangan kabur aku, dia naik kot ni blok. Alah, dia naik kot ni ke? Ada ah, hilang. Eh, aku nak settle atas lu. Aku nak settle atas lu. Bawa turun bawah. Sekejap, mamat tu macam kaca kita juga je. Eh, mamat ni ada kerja tu. Pergi kot ni eh, sesemua. Aku pergi kot ni eh. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan kaki dah. Okay. Sini ada dok? Tak ada. Okay. Eh, ni kita lalu ke? Alhamdulillah lagi. Mana dia? Ya Allah, aku tak tahu dia ada mana weh. Pisau aku nak turun. Oh, tutup. Tutup. Oh, laju tu. Woo. Nak pergi mana laju-laju, bang? Sikit-sikit je, bang, eh. Eh, sulu sikit je. Okay, dah. Ciao. Lari, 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 lari. Lari, lari. Kau ni. Kita ambil kanan. Ambil kanan ni. Oh, aku dengar dia semakin menghampiri. Kita turun bawah. Lepas kita U-turn. Biar tak boleh kejauh kita. Pisau. Mamat hilang. Saya mau nak organ dia. Oh, tu, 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 tu. Cepat, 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 cepat. Mamat pun ada. Alah, mamat ada. Ni ada. Eh, kepala H dia. Dia nak suruh aku handle dua ke? Aku handle sir pun nak mampu dah. Dia suruh handle dua pulak. Sekejap, aku rasa settle dah. Ni ngelah. Ada lah, settle. Settle dah. Alhamdulillah, settle dah. Oh, kita kena balik je. Jom, jom, jom. Alah tu. Mana jalan balik eh? Eh, ni ada ke? Lah, berapa generator weh? Eh, pelawak sungguh game ni. Jangan, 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 jangan. Jangan, jangan, jangan. Mana pintu? Apa ni? Cepatlah berlari, ya Allah. Ha, mu nak main nge-glitch? Aku ada glitch kok. Ha ha ha, dia start dah, dia start dah, dia start dah, dia start dah, dia start dah. Dia start dah, dia start dah. Mana dia? Jangan main gini, boh. Alah, mu mari ke depan blok. Tak apalah, terima kasih banyaklah. Kejamlah mu ni. Janganlah kejar aku. Mana eh? Mana? Ah! Ah! Pun aci. Jee, dah aci. Ahaha, bukan senang weh aku nak on kalima. Jee, dah aci. Ahaha, developer, dah aci. It's not fair. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mamat tu jahat lah. Mu tahu tak dia muncul last minute pulak tu. Time kita nak naik ni. Time kita nak naik lift lah dia muncul. Awal-awal tak mau muncul. Allah, aku dah lah ada ingat dah. Tempat ni. Eish, tak apa-apa. Kita start balik. Kita buktikan kepada mamat tu. Kita boleh buat. Okay, lima, lima, lima. So sekarang ni kita perlukan lagi pak. Pak uti generator. Tu kita caw. Aku rasa sebab kita kena kekoh dengan tu Fatimah tadi kot.
gina eta. Oh, mari dah, mari dah. Mari, mari, mari dah. Mari dah, mari dah. Ah, mari dah. Nak kena aku tu. Mari dah, mari dah. Okay, 1, 2, 3, 3 lagi. Okay, 3 lagi. 3 lagi sesemua. Okay. 3 lagi kat ni eh. Depan ni ada tak? Ada tak? Mari dah timah tu sesemua, mari dah. Okay, kita mari kat ni. Hai! Oh, dia ada sebelah aku. Dia ada belakang aku. Kiri ke belakang ni? Sebelah belakang ni. Mana weh dia? Aku dengar tapak kaki macam belah tu. Oh, belakang. Dah sikit-sikit sudah. Mu tengok, mu tengok. Menapak dah aci weh. Ah, super dah aci ni. Dati. Ya Allah, sakitnya jantung saya. Ada dah. Ada kau ni eh. Sekejap, ada shortcut ke? Sini tak ada. Ada kau ni. Terbang jatuh Semo. Ha, koyak dah Semo. Game ni lain macam sikit. Aku pun kejut. Apatah lagi Semo kan. Depan muka dia mari tu. Betul ke jalan ni? Kau rasa salah. Aku terlalu patah balik eh. Alah, dia ada depan tu lah. Berapa kali ni mamat tu dia macam dia muncul situ pula Semo. Alah, kacau lah mamat tu. Berakhir sungguh dengan ceritanya. Oh, lagi dua. Dalam ni ada lagi dua weh. Lagi dua generator. Please lah, please. Menapak dok problem dia kat mana? Apa dia dok mampu? Eh, generator hilang. Oh, dia teleport tempat lain pulak. Oh, dia random eh. Dia spawn oi, sini pulak. Dok lah jauh sangat. Ah, apalah developer ni. Wamo, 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 wamo. Wamo generator, maybe bo ni. Bak bo ni, ah toh. Panjang umur dia. Okay, dah, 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 dah. Ni kalau mamat muncul ni, memang aku kekoh pelik lagi. Dah lah, dah lah. Dah lah. Aku malah dah weh. Jangan pandang belakang je. Jangan pandang belakang. Go je straight. Go straight, don't belok-belok. Go straight, don't belok-belok. Jangan tengok belakang. Mamat ada belakang, jangan tengok belakang. Mu dengar tempat kaki Sakinah je mu pandang belakang eh. Inilah tempat kita mati tadi. Aku rasa kita salah jalan ah. Betul ke jalan ni? Betul kok. Eh, jumpa balik mu. Salah jalan bom, bersalah jalan. Tumpah lalu. Salah jalan. Amba salah jalan. Ambo ya salah jalan kan? Okey sini. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Okey, mantap. Ambil lagi. Okey, tak ada. Allah sambung lagi ke? Oh, alhamdulillah. Abia. Ah, dia gini. Progressive in the scene selection menu. Okey. Bateri makin berkurangan.
Siapa yang mau masuk, welcome to live stream eh. Jangan lupa like this video eh, sebab aku akan repost balik live stream ni lepas aku habis main game ni. Aku akan buat video ni jadi video macam video-video biasa aku upload tu semua. Okay, Mamat Fatimah and Jeff je. Yeay, aku dapat sedut udara-udara segar. Ah, alhamdulillah aku bebas. Walaupun game ni mengarut, dia punya hantu dia, dia keluar di tubik ikut suka dia je. Ah, dia ingat ni game bapak dia. Ah. Ya Allah, kita ada mana pulak ni? Sekejap, sekejap. Aku tak tahu kita ada mana sekarang ni. Tak ada penunjuk arus sekarang ni. Oh, maybe sini kot. Kita ikut je lah jalan ni semua. Aku rasa betul dah ni. Panjat pokok pun. Eish, mana ada pokok sini. Lawa grafik dia sis lah. Tapi bagi aku lah, bagi aku biasa-biasa je grafik dia. Kalau sis saya mau main game ni, sis saya mau boleh beli game ni tau dekat Steam. Nah, bukan paid review ni, tapi nak royak game dia ada sale sekarang ni. Sebab agak asal dia 30 lebih dah silap, tapi sekarang ada sale RM5. So berbaloi lah juga. Tak tahulah berbaloi ke tak. Sekarang ni game ni macam ada glitch je. Budak Botox fan, thank you for the super chat. Bunga api siapa pulak ni? Tadi ada benda. Ya Allah, jangan buat aku main dalam gua pulak. Weh, main kat kilang tadi bukan main payoh lagi weh. Ni main kat gua pulak. Weh, ni mana ni? Ah, saya sekarang ni berada di sebuah kilang lagi. Saya terjumpa satu nurse. I want to die, I want to die, I want to die, I want to die. Dia nak mampus ya. Over. Kenapa dia nak mampus? Dia kaitkan saya sekali. Dia masukkan saya sekali dalam list mampus dia tu. Ni apa ni, over? Diam dia. Kate, I've been doing some digging and came across an old plot of land that belonged to the Madison families a ways back. Charles was known to take his wife Dan and his son Charlie to the old homestead for family picnics. I never imagined what I would see there. I think Charlie may have seen something, something he was never meant to see. Enclosed is a recording of my findings and some document I came across. We are dealing with something dark here, Kate. Something I can't explain. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pun terlibat dalam hal ni, dalam game ni. You need to play the tape. Okay. Alah, loading lah pulak. Aku just nak play the tape je. Ah. Eh. Mana ni sesemu? The date is September 19th. Oh, ada ni. My name is CR. On site of the Matheson family farm. Okay, nama dia siap. In my investigation in Charlie's disappearance. Okay, okay, okay. Let's see what we can turn out. Oh, so ni siap, siap. Kita sedang kawal siap sekarang ni. Rezo, thank you for the super chat, Rezo. You don't have a flashlight. Oh, so siap tak ada flashlight. Apalah siap tak ada flashlight. Okay, kita terang masuk dalam rumah ni. CR ya, saya akan masuk di dalam rumah ini. Saya terjumpa satu surat. Oops, we are going into the cellar tonight for another game of hide and seek. Father won't return from his errand to Red Deer until morning. The yes. Okay, I promise Maggie. Okay, Maggie. So kat situ dekat notes dia tu dah ada tulis dia nak Maggie sesemua. Oh, type P tu. Okay, tak apa. Apa punya tulisan lagi tu semua? Eh, nak ambil aku dah ni. Apa fungsi aku masuk dah ni? Nama game ni ada kat caption. Yes lah. Ada kat title, ada kat caption. Eh, caption tak ada kot. Mana aku masuk dalam ni? Ada benda. Okay, aku akan check dekat tu pula. Dekat farm. Kenapa macam ada basikal tu sesemua?
Benda ni. Bas kapi ni. Ya Allah, tak ada benda sini weh. Oh, tu tu tu. Oh, slender, slender. Mamat. So Charlie, okey Charlie yok luke. Okey. So Charlie tu dia napoklah mamat tu sesemu. That's why dia kena colek. Sebab kan mamat ni slender ni dia suka colek budak sesemu. Ha, dia suka ke budak. Tak tahulah apa dia suka sangat ke budak sampai dia colek budak tu. Ha. Ingat senang ke nak melahirkan seorang budak. Jap, mana ke? Ada. Ada lagi? Ada lah balik. Jom balik. Tak boleh balik lagi. Tak boleh balik lagi, aku kena pergi mana pulak? Mesti dah ni. Jalan ni ke? Ada benda aku tinggal ke sesama? Macam pelik je. Ni ke? Macam ada benda aku tinggal sesama. Tapi aku tak tahu aku tinggal benda. Hmm. Dapat aku check depan ni. Oh. Benda tu. Oh, ingat ke sabun mandi tu? Sekejap. Ni, ni, ni. Ada benda weh. Dekat ni. Tak benda. Apa lagi yang kita tertinggal? Find a way through the bun. Oh, okay, okay. Alah, dia start lagi doh. Alah, aku nak tekan pun. Ya Allah. Weh, let's go je. Tak relax weh. Apa, kita main je. The date is September 19th. My name is CR. Kasih rating toilet baru. Continuing my investigation in Charlie's disappearance. Boleh. Let's see what we can turn. Sebab sekarang ni kita berada di chapter lain ni. Ni CR pula ni, bukannya tu dah tadi dah. Kenapa ulang semula ke? Dia ada glitch pun tahu tak, game ni dia macam ada, dia ada bug sikit. Okay. Naik atas ni. Oh, maybe boleh masuk kau ni. Tak boleh ya. Tapi objektif dia find a way through the bun. Mesti ada jalan ni. Ni, tak boleh. Lawak ni sesekmu. Belah mana ni? You feel like a home. Okay, let's go. Ke cakur ni? Mana weh? Oh, ni to. Okay. Dia pergi situ. Okay, tu, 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 tu. Kita kena akad tu. Mana ni? Ni. Okay, akad ni. Alright. Aku akad dah benda tu. Okay, kita pergi belakang ni. Okay, kita kena masuk. Ini farm je. Wah, the generator is out of food. Oh, all wheat and barley should be stored in a subterrane. Eh, tak nampak benda weh dah ni. Aku dah rasa tu bunyi lembu. Malah aku. Nak kecek aku agak-agak bunyi lembu gitu. Mana ada bunyi lembu, bunyi reverb gitu. Okay, ada jalan lain. Ya Allah, sesemua aku sampai mana dah ni? Weh. Kau lama, kau jauh weh kita. Chapel Chota. Seta. Seller, seller. Chapel dengan seller. Aku pilih belah ni lo. Eh, biasa game horror kita ambil kanan ke kiri? Kita ambil kiri lah sebab game horror kan. Kita ambil kiri sesemua. Game horror kita ambil kiri dulu. Kalau tak ada benda belah kiri ni, baru kita pergi belah kanan tadi.
Okay, aku nampak something. Ah, ni tu. Sila. Oh, whoa, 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 whoa. We need the bank, weh. Aku on door ke? Ada benda, weh, dah ni. Bapak seramnya. Oh. Lari aku. Gelak katuk gitu, lari aku. Sekejap, ada benda dah ni. Lagi apa? Saya mau nampak, dah nampak, aku nampak. Oh, tu. Ha, sekali ada, sekali tak ada. Assalamualaikum. Charlie ke tu? Charlie mudah segurang aku, Charlie. Oh. Lawa cuaca hari ni, saya semua. Indah je rasa. Tenang je rasa. Aku rasa kita kena pergi kat lembu tu lah. Jom lah. Mari aku ajak saya semua pergi jalan eh. Aku ajak saya semua pergi jalan. Mari. Jom. Ayuh kita pergi berjalan-jalan. Let's go. Buat benda kita nak korbankan diri kita pergi tempat gitu, saya semua. Nak benda. Menapak dah tempat tu risiko dia tinggi. Ha? Memang dok lah aku nak masuk tempat gitu. Bukan seekor, dua ekor, tiga ekor tadi. Banyak tu. Memang dok lah aku. Aku rela jalan-jalan gini. Obat lah. Maghrib poro. Jangan apa tu. Jangan nanti menanduk. Benda pulak. Okay, takpe. It's okay. Memandangkan kita on the generator tu, I think lah kita boleh on. Eh, apa tu? Tu bukan generator kan? Sekejap. Kita on the switch tu, so generator depan ni kira boleh on dah lah kan? Okay, sekejap. Aku try. Find the key pun. Sekejap aku patah balik lah. Eh, ni macam game lain dah ni. Ni bukan macam Slender dah ni. Bila pasang je tape tu kan, terus ke alam lain. Tahu tak? Dia macam universe lain dah ni. So, ini bermakna kita kena cari kunci dekat budak-budak tu. Sekejap, banyak. Find gas for the side gen... Ah? Find gas. Oh, kena cari gas pula. Hai. Kena masuk juga. Zemo tak lewat benda dah. Kena masuk juga. Aku mampu senyum je, Zemo. Aku tak lewat benda dah. Tak apa, kita masuk dalam tu. Kita senyum. Kita kekalkan senyuman kita, Zemo. Maybe dia tak buat jumpscare kot. Kan? Okay, kita senyum je. Kita masuk. Walaupun aku nervous nak masuk. Sebab bukan seekor tadi. Dua ekor. Dua tiga ekor kot tadi. Ke depan tu. Depan tu ada benda. Sekejap eh. Salah tekan. Sekejap, depan ni ada benda. Hei. Ni benda. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni tempat benda weh. Haa, tak payah buat gini ke aku. Duk relax weh game ni. Ada benda dah ni. Jap. Aku. Eish. Oh.
Satu je kang. Seje kang. Tak, depan tu ada benda. Alah, tadi ada ini hilang pulak. Granny Richards Big Book of Story Volume 1. Aku dengar something belakang aku. Razor, thank you for the super chat. Dia gelok pulak. Alah, dia gelok lah pulak. Jangan gelok gitu. Dah ingat ada jalan keluar ni. Ah, kenapa? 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 Ada gas, ada gas. Dua gas. Berapa gas aku kena ambil? Oh, depan tu ada budak. Tu ada. Okay, kalau depan tu ada, ini bermakna kita kena pitah jalan lain. Belakang aku pulak, weh. Ya Allah. Apa aku rasa nervous macam je ni. Sekejap, aku nak check ada tak okay, budak tu. Tak ada dah, hilang. Nani? Alhamdulillah. Balik aku, balik, balik. Balik. Wo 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 wo. Mende, mende, mende. Mende, mende, mende. Ah, mende. Oh, mende. Hei, hei. Ah, mende gila. Ah, mende. Tiba-tiba berlari ni. Berlari tak ingat dunia weh. Lari ke? Lari. Lari weh. Lari weh. Apa weh, ada toyo ramah ni. Tiba-tiba pula ada toyo ni. Alah, dia berlari-berlari lah pula toyo tu. Toyo biru saya semua, biasa toyo hijau. Toyo warna biru. Ah, lari lagi. Nasib kau lepas, tahu tak? Ingat senang ke? Aku. Aish. Okay, kita dapat dah saya semua. Alhamdulillah. Okay, aku on the generator ni. Aku nak tengok kenapa ada dalam ni. Ada benda dalam ni. Allah, janganlah mampu-mampu. Okay, mari, mari, mari. Ni benda ni. Tadi ada bunyi lembu je dalam ni. Ah, rupanya mamat. Cik, ha? Apaan ini? Kelly? Ada gambar mamat dalam ni. Okay, tu aku nampak lukisan. Ini benda weh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Only? Apa tu? Only Slenderman? Apanya only? Only mamat?
Only? Dia tulis only ke? Only Mamat. Adakah hanya Mamat saja yang... Okay, ada... Oh, ni Charlie dengan keluarga dia. Dia tulis only. Okay, okay, tak apa, tak apa. It's okay. Only Mamat ke? Only apa ke? Ha. Who cares? Who cares about Mamat? We doesn't care about Mamat. We care about Toyol right now. That Toyol is more precious than Mamat. Benda ni. Ada lukisan saya mau. Wish aku tak faham wish jago-jago slender ni. Ni benda pula eh. Oh ada kunci. Okay mantap. Bila patah balik ginilah ada problem kayak gini. Aku dapat rasakan something akan terjadi dekat kita semua bila kita patah balik ni. Kau sedap-sedap hati je. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh dengar tak tu? Mamat, Mamat jangan mendekat Mamat. Mana only dia tulis weh, only. Mana weh? Tak nampak pun only. Oh ni. Ah, only Mamat. Oh, only. Bukan only tu. Only, only, only London. Ya Allah, gelap ah. Tiba-tiba pula malam sesemu. Tadi cerah molek ada tiba-tiba keluar bulan. Ilmu benda dia pakar ni, amalan Pikachu benda dia amal ni. Sikit lagi sini. Apa aku rasa bila kita pasang tape ni lagi lama gameplay dia. Allah Akbar. Bunyi benda. Allah ada budak tu lagi. Ada toyol. Ada toyol. Ada toyol. Toyol tu ada lagi. Cepatlah. Toyol mok. Ada toyol belakang aku. Rakam. Viralkan. Viralkan. Ada toyol. Allah Akbar, ada toyol belakang aku. Viralkan sesemu. Oh toyol lagi. Toyol mengejar. Toyol kejar aku. Berani toyol biru tu. Dasar smurf. Lagi. Dah, settle dah. Ada kubur sini. Sini. Happiest to be locked. Tiba-tiba ada Mamat belakang aku. Alah, lock kot ke? Lah, dia main gini pula. Tiba-tiba gila dia ada Mamat. Oh. Okay, aku tahu dah gana nak buat. Okay, dia sesama. Kita ambil ni. Ya, dia marah. Dia mana boleh panjat atas ni? Ya, kita guna kita punya kebijaksanaan kita. Oh, dia cari. Oh, mana orangnya? Tadi ada orang curi mainan saya kah? Oh, dia kejok. Padang muka dia. Kena kurung lu. Ngamuk. Kok ngamuk? Lagi. Ciao. Bagi dia mainan tu. Aidawiya. Amani. Thank you, Jasemu Ami. Okay. Dia masuk dalam ni pulak Zoom. Dia boleh buat pecah ke tu?
benda lagi. Ya Allah, banyaknya. Benda pula eh. Benda banyak-banyak eh. Lompat! Najib main channel tackle je sama Amir. Malu-malu. Ada sir ke ya? Malu-malu. Duduk blok. Oh. Ni anak puang. Oh tadi saya semua. Rumah tadi. Rumah awal-awal tadi. Oh, ni POV dia. POV dia. Secure the high by closing all of. Okay. Kita kena tutup semua. Let's go semua. Kita kena pastikan semua tingkat-tingkat tutup. Macam dah boleh je. Betul ke tak ni? Tutup tingkat. Tak boleh pun. Ni tutup dah kot. Tutup lagi. Betul tak? Dah. Siapa main piano tu bawah tu? Itu. Oh tingkat tu. Sabar sekejap aku check atas tu. Siapa main piano? Sumpah weh seram weh ni. Aish. Apa aku dah pernah tahu pun Slender the Air River diseram gini semua. Oi, aku memang tutup tadi. Oh tingkat dia buka. Tutup. Mantap. Aish. Alah, alah, benda lagi, benda lagi. Benda tu. Ah, B2, B2, B2. Sabar jap, sabar jap. Aku tutup. Alah, dia main piano lah pulak. Jangan main piano, jangan main piano. Tolong, tolong, please. Please, I merayu. Pick up, pick up, pick up. Alah dia. Allah, dia ketuk-ketuk pintu pula. Tak ada masa nak bagi reti jambang. Aku nervous. Mana bilik aku? Aku dah ingat tau. Room, room, room. Room, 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 room. Room aku mana? Oh, ada siap bilik aku. Ni lah. Eh, bukan. Hujung. Oh. Ah! Kena colek lu. Kena colek lu. Kena colek lu. Okay, itulah kisah dua budak yang dicolek sesemu. Eh, bukan dua budak dicolek. Seorang budak dicolek. Seorang lagi hok siasat tempat tu. Dia kena colek kot. Syah, thank you for the super chat. Cabar pun ada jangan cik. Dok list sesemu. This cannot, cannot. Tapi thank you for the super chat. Okay, kita proceed ke storyline yang sebenar sesemu. Tadi dia macam side story dia. Sebab kita nak tahu kan apa yang terjadi dekat budak tu, dekat detektif tu. Kan, dua belah. The house had to go. It can't save me anymore. Aku rasa ni notes dari budak tu kok. Sebab budak tu pun macam nak lepaskan diri tapi tak boleh. Siang weh kena colek yang slender. Kena colek dengan mamat pula tu.
Mamat tu bukan handsome pun. Kalau pakai stoking kat kepala. Ya Allah, siapa pulak lukis ni? Beginning. In the beginning. Aku nampak something bawah tu, Sesemo. Nampak tak? Tu. Jom Sesemo, kita teruskan perjalanan kita. Kita habiskan game ni. Saira Army, thank you for the super chat. Mantap lah kalau kita boleh habiskan game ni hari ni, Sesemo. Weh, tapi story siapa tu? CR tadi kan? Story CR tadi. Weh, lama gila weh. Seram pula tu part dia. Kena masuk bawah tanah. Part budak tu boleh tahan sikit. Tapi part CR tu, ya Allah. Eh. Macam ku pernah lihat benda ni. Tapi di mana ya? Macam ku pernah lihat TV ni. Macam ku pernah lihat tapi di mana? Aku punyalah pusing. Tempat sama rupanya. Pusing ke? Mana aku tahu eh. Aku pusing tempat sama ke? Ya apa aku pusing tempat sama? Aku rasa lain tadi. Ya betul aku pusing tempat sama. Okay, oh, aku pusing tempat sama. Betul. Aku pergi depan tu, lepas tu aku pusing balik di belakang tu. Ah, bagus sangat aku ni, bagus. Ini yang kita mahukan sebenarnya. Naik atas ni. Ni ada jalan. Aimi Sofia, thank you for the super chat. Arvin Kaur, thank you for joining super chat penyami. Thank you so much. Alah. Tu bukan deja vu. Tu aku punya stupid. Aku pergi pusing balik tu kenapa? Ya Allah. Ni bawa jalan betul. Jalan dia nampak sama je semua. Tak ada beza pun. Eh. Bila dia buka flashlight gini aku rasa seram pula. Tiba-tiba ada kotak sini semua. Kotak benda ni. 13. Meet me by the street in an hour. I left a list of things to bring with you. Leave everything else behind. I will explain everything as soon as I see you. I know how to fix all of this. Don't tell Lauren about me. CR. Oh, CR tulis. Oh, maknanya CR lepas lah. Oh, Allahu Akbar benda ni. Fit need to end this. Ha. Digelok semua benda ni. I'm so sorry for everything. This is your fault. I did this. Adriana, thank you for joining Semo Ami. Tahu Semo dia tulis dia panjang sangat. Yang penting, hot penting sekali kita nak habiskan game ni hari ni. Let's go Semo. Kita teruskan perjalanan kita. Ayo. Tiba-tiba start merah ni. Allah, akbar bakar pula. Ya Allah, pembakaran hutan. Allah, ada mamat depan tu. Ouch. Sakit pinggang. Allahu Akbar, aku kena weh. Kena kejung dengan mamat lagi ke? Aku tak kuat weh. Apa salah aku? Awak kena bakar dah aku. Jalan di blok. Ouch. Panas. Oh, mamat kejar aku weh. Lagi weh. Mari kawan-kawan, kita pusing ke kiri. Mama di kanan. Pusing di kiri kawan-kawan. Okey kawan-kawan, kita pusing kanan lagi. Okey, aku tak tahu kena gimana. Aku dah tahu betul-betul jalan ni. Tak apalah, ikut kata hati je lah Zazimun eh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Mamat, is that you? Benda gitu Mamat weh. Apa mamak keluar sesungguh? Mamak tu sotong ke? Ya Allah, mamak sotong eh. Tak apalah. Auto U-turn aku, U-turn. Tak apa. Ouch. Ya Allah, aku kena lawan mamak ni pula. How do you know, well? My teleport depan aku.
Aku tak tahu kena gimana. Weh, look. Gosok dah, weh. Aku nampak muka samak je. Cepat gosok game ni. Okay, aku nampak jalan keluar. Aku nampak jalan keluar. Yeza, adakah ini jalan keluarnya? Let's go, Sesemo. Jalan keluar. Wow. Kanan. Oh, mamak ngamuk, mamak ngamuk. First time aku dengar mamak ketuk itu. Kunci. Lagi. Aku dengar something. Someone yang kejar aku sekarang ni. Aku lari je lah. Ah, ya Allah. I feel you. Ni ni. Siar. Wah, ya Allah, aku kena trap. Him though. I know he can, but it's so real. Everywhere I go, I hear his voice. But it sounds like he's suffering. But it's not in the sun, I know. I can escape with the installment. This man, I don't know what you're talking about, but number two, oh my god. Jauh dulu. Jangan jaga tangga, jangan jaga tangga, please. Oh, Emo ni gurau sungguh lah main teleport-teleport gini. Dah lah gelap pun tau tak. Sini. Two. Okay, kita siap, siap. This is pretty exciting, is it right? This whole mystery, the missing boy, the sighting, the arson. I'm glad I get to share this adventure with you. I can help but feel saddened for Mr. Matheson. He lost so much. I wish he would have just let me in to help him. The way you are helping me, maybe I could have saved him. Since I couldn't help him in life, maybe I can help him now. I promise to find out what happened to his son. Perhaps that will put his soul at peace. Thanks again, Kate. I look forward to our adventures. Wah, hajo. Kita kena track way dengan siap. Adventure celah mananya ni? Jangan gelok-gelok gitu. Seram. Gelok kenang gitu. Apa masalah dia? Oh, macam aku ingat je rumah ni. Ni bukan rumah mula-mula kita jumpa tu. Betul dah aku rasa. Dia nangis depan ni kan? Tak ada, tak ada. Oh, kena tapor. Kena tapor. So gitu je lah game dia sesama. Tamat. Tamat. Kita matilah sekali. Tu bukan good ending ataupun bad ending. Itulah ending dia.
So adakah ia good ending atau bad ending? Itu terserah kepada kita semua. Tapi seperti mana yang kita nampak, itu memang bad ending lah kan. Dia tak ada ending lain dah. Kalau game gini memang tak ada ending lain dah. Ni lah ending dia. Oh, so ni lah item-item kita jumpa dia. Itu je. Yes. Itu sahaja. So, apa yang kita dapat belajar dari game ini ya guys? Kenapa eh? Kita dapat belajar kenapa eh Samu? Ceroyak sikit ke aku. Hantu slender ni datangnya dari mana sebenarnya? Tapi yang penting kita matilah last kali tu. Rupa-rupanya aku rasa tadi tu CR tu. CR tu macam, yelah yang kita dapat tahu CR tu matilah sekali tadi. Kita ingat ke kita follow lead yang dibagi oleh CR tu betul. Tapi last kali CR pun mampus sesemu. Last kali kita pun mampus. Kita ditipu hidup-hidup. Bukan tipu kot. Maybe sebab kita percayakan surat tu. Kan? Kita nak pergi jumpa siat. Kan? Lepas tu lah kali. Rupa-rupanya tempat yang kita nak jumpa dengan siat tu. Situlah tempat siat mati. And then. Mampu gitu lah. So, itu je lah game dia sesemu. Sesemu nak bagi berapa rating game ni? Kalau akulah, aku dulu bagi rating, aku bagi rating dulu. So, grafik dia biasa-biasa je. Sebab dia game lama, aku boleh terima. Game lama kan. Tapi glitch dia banyak. Seperti mana yang saya semua nampak ni dekat first chapter tadi. Aku rasa dia macam kita kena habiskan, kena cari 8 page tu kan. 8 pages tu. Tapi dah habis lagi, dah dia teleport kita kat tempat lain tu. Macam pelik lah. Tapi aku tak sure tu story dia. Sebab kita pilih difficulty easy. Kalau kita pilih difficulty normal, kita kena cari semua notes tu. Okay, ramai bagi 6/10, 4/5, 6/10, 4/5, 3/5, 4/5, 5/10, 7/10, 6/10. Okay. So apa yang aku nampak sekarang ni, ramai bagi game ni 6/10. Not bad but not good. Betul? Game ni not bad tapi at the same time not good. Nak kabur gana, nak royak gana semua. Bagi aku lah, total overall aku boleh bagi game ni 3/5 lah. Sebab glitch dia banyak sangat. Maybe 3/5 je kot aku bagi game ni. Okay. Tu aku punya honest rating. Not bad, not good. Betul? Like normal-normal je lah. Tapi boleh diterima akal yang game ni adalah game horror. Okay, kita boleh menerima yang game ni pasal slender. Okay, dia ada konsep slender tu adalah. Konsep slender tu adalah di mana dia ada kisah dia. Slender ni colik budak. Dia stick dengan story yang betul. Okay. Okay lah, 50-50. Okay lah. Okay, tak apa. It's okay. So, kita habis dah game slender ni. So, next time kita boleh sambung game lain lah. Okay. So, tak ada lagi pertanyaan pasal ni eh. Tak ada lagi orang tertanya-tanya aku ni pernah main kedok ke game slender. Hah ni toh aku main dah ni sesemu. Okay. So mantap semua, kita dapat habiskan ke semua chapter pada malam ini. Thank you so much kerana stay bersama saya pada malam ini. Kita akan jumpa lagi di next stream insyaAllah. Yang bagi super chat, thank you so much. Yang join membership 35 orang, thank you so much. Moderator yang jaga malam ni, thank you. Okay, aku baca nama sikit kan sebelum kita ciao. Okay, sebelum kita tidur. Aku nak masuk ke 12 dah ni. Futri, Elina, thank you. Aida, thank you. Noah Shikin, Zati, Hasna, Ming Mong, thank you. Nathan, Izul, thank you. Kimika, thank you. Ikang, Nurun, Aisyah, Fina, Nurul, Balkish, Ahmad, Adeline, Safi, Sufira, Mimo, Tao, Ati, Penyu, Muhammad Khawarizmi, dan last kali adalah JYP. Lepas tu Arisha Sofia, Nur Aisyah Azman, Tuna Mayo, Penyu Gaming, Kak Janjan, Good Night Poro, Good Night Melissa, Mai, Fee, Nis Edits, Ayam Tergolek, dan last kali adalah Haziq Adham. Thank you semua. Siapa yang terlepas live stream malam ni, boleh tengok balik. Aku akan repost. Okay. So, bye-bye. Selamat malam. Sweet dream.
Okay, saya bereda dulu. Saya minta diri dulu. Okay, bye-bye semua. Ending stream 5, 4, 3, 2, 1. Tata, bye-bye. I'll be fine. Always pushed away, always pushed away.